Ya, bertemu kembali. Alright, okay. Hari ini, okay, I nak tukar tayar and rim. Okay, asal dia rim 18, original. Okay, ni dia. Okay, so plan nak tukar. Actually, I dah booking semua rim 19 ni. So nak beli tayar dulu, pergi kena beli tayar dulu. Okey, tayar beli kat kedai lain, rim pasang kat kedai lain. Sebab kedai tayar ni I nak share kat you orang lah. Kedai tayar ni actually dia murah. Okey. Tahun tayar pun bukan lama. Semua tayar yang baru-baru, okey. Nanti I akan tunjuk tayar dia, okey. Mari kita sekarang on the way. Tukar. Okay, while I don't on the way semalam, actually semalam baru I tukar upper ambush. Okay, depan ada dua, kanan. Okay, depan kiri ada dua, kanan ada dua bush. Okay, so dia panggil upper arm lah. Okay, so dia ada bush dia. Okay, I tak tukar arm dia, I tukar bush saja. So bush saya beli online, so dah siap tukar, dah semua press semua dah buat dah, cantik dah. Okay, so today baru nak tukar rim, tayar semua. Sebab kalau I tak tukar bush tu, kalau tukar rim, tayar semua, nanti dia tayar tu akan makan on site. Okay, so let's go. Okay, I dah beli tayar dah. So sekarang on the way to sport rim shop. Okay, tayar dalam kereta. Ni dia tayar Achilles kan, sport 2 punya. Okay, ini harga dia kalau kat luar lebih daripada 370 ke dalam tak celak saya dalam 370 kot ke lebih lah. Tapi berapa saya beli tak tahu. Kejap lagi saya ambil. Okay, ada satu belakang ni satu dengan kat bonet satu lah kan. Okay, tayar baru dia tahun pun 2020 sebab saya tengah drive, saya tak tunjuk sekarang, nantilah lepas pasang nanti saya tunjuk. Okay, okay, finally done, dah pasang, dah siap tayar rim. Okay, tengah drive back home. Okay, kejap lagi saya akan ambil video show. And harga, paling penting ni, harga. Okay, harga tayar kereta, harga tayar Achilles. Betul lah, Achilles, Achilles 245 35 5 19. Okay, harga yang saya dapat, I beli 283. Percaya tak? Kedai lain 3560 3536, lebih kurang macam tu lah. So saya dapat 283. Nak tahu mana kedainya? Okay, so you kena lah subscribe channel dulu. You subscribe channel, you minta komen, cakap mana punya kedai, akan share. Jangan takut, I mesti share punya. Jangan takut, mesti I share. Okay, bukan setakat tayar 19. Kedai ni adalah kedai macam borong. So dia banyak tayar ada, banyak saiz ada, 20 mana, 21 mana, semua ada saiz. Harga memang you takkan percaya lah. Okay, tahun pun memang tahun yang baru punya. Okay, 2020, bukan lagi 19 mungkin adalah stok lama. Tapi apa yang dia ada biasanya 2020. Sebab kenapa saya cakap 2020, dia laris. Orang ada, selalu ada je lah kat kedai tu. So bayangkan kalau dia stok 2020 simpan pun habis. So no, tak mungkin dia akan simpan 19 sebab 20 pun dah cepat habis. So kena restock kan. So tayar dia memang okay, harga dia yang dah tahu kan. So siapa dah tahu kat mana kedai dia, dia area kat Selangor, Shah Alam, I boleh share. Tapi yang pentingnya I tak ada apa, bukan nak duit, nak belanja, minta duit belanja kan. Subscribe channel je, cukup. Share, subscribe.
Then you put a comment. Dia cakap, you nak tahu nama kedai, I can share. Okay? Alright? Okay. Finally, dah tukar. Dah tunjuk sekarang. Cicang. 19. Okay. Achilles. Tak cuci lagi. Kotor lagi. Tak apa. Nampak ni. 07.20. So dia takkan jelur dah ni lah. 20 lah. Okay. Okay lah tunjuk tadi. Alright. So finally done. Complete. So siapa nak tahu harga dia, comment, I can share. Bukan, sorry, siapa nak tahu location kat mana I beli tu, comment kat bawah, nanti I share. Okay, bye.